Apabila dibentangkan kitab kita besok, dalam keadaan kamu lihat orang yang berdosa, wa na'udzubillah, orang yang berdosa, orang yang melakukan maksiat itu, orang dalam keadaan yang hina, apabila dibentangkan, dia berkata, celakalah, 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 celakalah. Dalam sebuah kampung, iaitu dekat warung, daripada rumah ke rumah, kerja dia membawang. Tapi hari dengan bantuan teknologi, tak perlu lagi berjalan, cukup dengan kita tahu di sana ada nombor telefon, kita boleh WhatsApp, dalam keadaan kita menggunakan data kita untuk melakukan maksiat. Disebut dengan al-masya'una bin namimah. Perkataan masya', yakni masyi yang berjalan, berjalan, bergerak, melakukan fitnah. Yang kedua, al-mufariquna bainal ahibba, iaitu orang yang memisahkan orang-orang yang saling mencintai. Orang yang memisahkan, dia tak boleh tengok orang tu baik, dia cocoknya A, dia cocoknya B, biar bergaduh. Orang putus silaturahim akibat daripada kata-katanya. Dan orang yang memutuskan silaturahim itu rasa tenang, bahkan merasa seronok dengan kejayaannya. Adapun orang ini menempah neraka Allah Subhanahu wa taala. Wa na'udzu billahi min dzalik. Yang ketiga, iaitu al-baghuna. Al-baghuna al-bura'a al-anad, iaitu orang zalim yang mengobrolkan aib. Yakni orang-orang zalim, orang yang melakukan kezaliman, yang menceritakan tentang keburukan, yang menceritakan tentang aib-aib orang. Sebab tu kalau kita nak sebut, aib kita cukup banyak. Allah tutup aib kita pada tengah hari ni. Cuma kita tak perasan Allah tutup aib kita. Kalau Allah bukakan aib kita, wa na'udzubillahi min dzalik, kita pun tak boleh nak menanggung. Kita pun tak boleh nak menanggung aib kita sendiri. Tetapi kita suka menceritakan aib orang. Sebab tu kata Ibrahim bin Adham, ada 10 perkara yang menyebabkan doa kamu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Antaranya, kata Ibrahim bin Adham, kamu bangun tidur, kamu menceritakan aib orang. Perlu tak kita jumpa orang tu, ataupun kita jumpa orang untuk kita berinteraksi, kita mengaibkan orang? Tak perlu. Cukup bangun tidur, kita buka kita punya telefon, Quran pun tak baca, Quran pun tak ada macam gitu dia punya semangat, semangat 46 dia. Tapi dengan benda-benda dosa ni bersemangat. Bangun tidur tengok handphone, Quran pun tak baca lagi, kan? Kadang-kadang tak baca Quran pun, tengok handphone, terus saja mengata orang, terus saja dalam keadaan menceritakan aib orang. Allahu akbar. Mula berkata sana dan di sini. Mulut lidah tidak dijaga, dan perbuatannya itu merupakan dosa. Kamu bangun tidur, kata Ibrahim bin Adham, wali Allah, kamu menceritakan aib-aib orang, dan kamu lupa akan aib kamu sendiri. Kamu tak tengok aib kamu sendiri. Kamu tak tengok apa yang telah kamu lakukan dalam kehidupan kamu. Allahu akbar. Perkara inilah yang saya sebut sangat besar, sebagai satu muhasabah dalam hidup kita. Yang mana terkadang nampak macam bagus, pergi masjid, sembahyangnya dekat masjid 5 waktu, wa na'udzubillah. Kuliahnya, setiap masa ada kuliah maghrib, kuliah subuh, kuliah duhanya, alhamdulillah. Baca Qurannya bagus, alhamdulillah. Zikirnya bagus, alhamdulillah. Mengumpatnya pun bagus, Allahu akbar. Fitnah orang pun kuat juga, Allahu akbar. Cerca orang pun kuat juga, Allahu akbar. Benda-benda inilah yang menyebabkan apa dia? Yang menyebabkan nanti akhirnya kita ni menjadi orang yang muflis, yang disebutkan dalam hadis Nabi. Balik besok, masuk alam barzakh, wa na'udzubillah, kuburnya pun gelap. Kubur pun tak ada, tak ada lampu. Bil elektrik kita tak mampu nak bayar pada Allah Subhanahu wa taala. Seperti kata lain, akibat daripada lidah yang tidak bertulang itu tadi, mengikis dosa-dosa itu, mengikis pahala-pahala kita. Pada zahirnya, wa na'udzubillah, pada zahir nampak bagus, nampak baik. Saya tengok ada beberapa kadang-kadang WhatsApp group,
Kan? Ada tulis macam-macam. WhatsApp group. Apa dia? Grup Masjid Tegar. Macam-macam. Grup geng masjid. Macam-macam. Dekat dalam tu penuh dengan orang yang pergi masjid, tetapi pagi sampai malam mengumpat, mengata, mencerca, menghina ulama, menggunakan platform masjid. Jangan guna nama masjid, jangan guna nama agama kalau boleh. Nak buat, kalau tak tahu dosa, tak takut dosa, silakan, buatlah. Tapi jangan kamu berselindung di belakang kebaikan, nama-nama yang baik. Kamu merosakkan nama masjid. Kalaulah AJK masjid perangai macam tu, macam mana yang tak pergi masjid? Itu persoalan dia. Kalau AJK masjid perangai macam tak pergi masjid, macam mana orang yang memang tak pergi masjid? Tuan-tuan faham? Tak faham? Saya pun tak faham. Kalau orang yang kita anggap selalu pergi masjid, selalu pergi kuliah, selalu berzikir, baca Quran, tiba-tiba perangainya macam itu, bagaimana orang yang tak dekat dengan masjid? Wa na'udzu billahi min dzalik. Sebab itu saya sebut bahawa teknologi itu semakin memudahkan kita buat baik, semakin memudahkan kita buat dosa, perkara yang tak baik. Cuma cara bagaimana kita mengolah dia menjadi perkara-perkara yang baik, yang boleh membawa kepada pahala, membawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita balik ditunjukkan wa'udiyal kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi yaquluna ya laitana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Surah Al-Kahfi ayat 49. Besok hari Jumaat kita baca surah ini. Dan kita baca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat. Dan Allah sebut dalam surah ini jelas, wa'udiyal kitabu fataral mujrimina mushfiqina. Apabila dibentangkan kitab kepada kita besok, kamu akan melihat, kata Allah, fataral mujrimina, orang yang melakukan orang yang melakukan jarimah, orang yang berdosa. Dan dalam keadaan apa? Mushfiqina, dalam penuh kehinaan. Mimma fihi wa yaquluna ya wailatana mali hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Apabila dibentangkan kitab kita besok, dalam keadaan kamu lihat orang yang berdosa, wa na'udzubillah, orang yang berdosa, orang yang melakukan maksiat itu, orang dalam keadaan yang hina, apabila dibentangkan, dia berkata, celakalah, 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 celakalah. Apakah kitab ini? Kitab apakah ini? Dia kata, yang mana mali hazal kitab, mali hazal kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitab apa nikah ini yang mana segala perkara terkandung di dalamnya tanpa ada tersembunyi, yang besar, yang kecil, yang lama, yang baru, semuanya dirakamkan oleh Allah dengan begitu baik. Celakalah, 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 kata mereka. Berkata, ya laitani, ya laitani, ya laitani, ya laita, ya laitana, alangkah habislah abilah. Adalah penyesalan. Semuanya ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan ditunjukkan oleh Allah, ila asaha wajadu wa wajadu ma amilu hadiran. Dan apa yang dilakukan itu dulu ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Surah Al-Kahfi ayat 49. Tidak, Allah Subhanahu wa taala tidak menzalimi seseorang pun daripada hamba-hambanya. Sebab itu kalau kita lihat, inilah yang digambarkan oleh Allah dalam Quran sebelum kita menghadapi perkara tersebut. Inilah hebatnya Quran. Dia menceritakan masa depan. Cuma kita ni ignore. Kita buat tak cakna, buat tak tahu dengan masa depan kita. Sebab itu merupakan syurga neraka, merupakan pilihan daripada apa yang kita pilih hari ini. Hari ini tuan-tuan, puan-puan, merupakan pilihan kita semalam. Saat lagi kita nak masak tengah hari ataupun nak makan, merupakan pilihan kita sebelum kita masak. Jadi hidup kita inilah is about choosing, memilih. Our choice, pilihan kita, our life. Maknanya kita punya kehidupan ini merupakan pilihan daripada yang kita dapat, ini merupakan daripada pilihan kita. Apa yang kita pilih?
Allah sebut faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Siapa pilih untuk beriman, dia beriman, Allah endorse di atas pilihan dia. Siapa memilih jalan kekufuran, Allah terima juga. Tetapi di atas pilihannya Allah endorse, tetapi Allah beritahu, aku tidak suka kepada kekufuran, aku tidak suka kepada kejahatan. Kalau kamu salah pilih atas apa yang aku dah berikan kepada kamu panduan, lalu kamu memang malang 1000 kali malang yang sangat malang. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada seluruh penyumbang yang menaja minuman Tanwir Koko ini kepada madrasah kami. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah SWT. Dan jangan lupa untuk membeli minuman ini dan sama-sama kita sebarkan kebaikannya.